Kau duduk belakang kan? Jalan kau apa? Kau duduk belakang. Mak, abang tadi. Engkau duduk belakang kan? Kau duduk depan. Apa dengan kau? Bukan sebab Malah kau ke cerita. belakang ke depan. Kau tak nampak tu. Aku bagi sini kau masuk. Aku bagi cerita lama. Dah bagi kanan. Ish. Aku daripada jalan kanan tadi, Mak masuk kanan jalan kanan. Jalan kanan.